بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله وأنت Pertama kali marilah sama-sama kita merafakkan rasa syukur kita kepada Allah sebab nikmat yang Allah beri kepada kita tu sangat banyak. Allah Taala berfirman wa in ta'uddu ni'matullah ila tuhsuha kalau kamu nak hitung nikmat Allah ini kamu tak terhitung banyaknya. Bila sebut tentang nikmat cerdik pandai pernah berkata ada dua nikmat yang kita tidak menghargainya kecuali apabila kita sudah hilang. Yang pertama nikmat kesihatan. Nikmat kesihatan waktu sihat tak berasa mana tuan-tuan. Cuma -tuan. nanti dah meningkat usia nak semayang sakit pinggang, sakit lutut, masa tu terasa ya Allah besarnya nikmat sihat. Ada seorang hamba Allah itu Allah uji umur 47 kaki kena potong kecil manis. Pergi rumah dia kejap-kejap tengok kaki yang berbaki tu. Selama 47 tahun dia hidup, dia kata dia tak pernah mengucapkan terima kasih kepada Allah. Di atas nikmat kaki tu boleh berjalan, mari sembahyang tarawih, mari beribadah. Lepas hilang tu dia kata, "Ya Allah, terasa sungguh dia kata." Itulah hakikatnya manusia hari ini. Dan yang kedua, nikmat yang selalu kita tidak menghargainya kecuali apabila sudah hilang, iaitu nikmat keamanan dan kita lihat saudara kita di bumi Gaza betapa besarnya nikmat keamanan jika habis kejatan senjata tu tengok mereka dapat menikmati dengan meriahnya Ramadan tersebut jadi Alhamdulillah kita dah berada pada malam yang ke-8 sekejap kan? sekejap je dah 8 dah malam besok 8 Ramadan dah jadi Nikmatilah Buat yang terbaik Sebab ada dah Allah ambil nyawa Tak sempat sempurna Ramadhan Mati ada hari ini Pagi tadi ada Semalam ada Mudah-mudahan kita diberi kepada Panjang umur Untuk terus melakukan ibadah kepada Allah Jadi tuan-tuan Pada malam ini Kunci keberkatan hidup Tajuk kita Berkat ni benda yang kena cari Bila sebut berkat ni Apa dia Dari segi bahasa Berkat bermaksud barokah iaitu kolam air kenapa disebut berkat itu kolam air tuan-tuan pergi padang pasir padang pasir ni satu kawasan yang tidak ada sumber air bila tidak ada sumber air maka tidak ada kehidupan di sana kita tak akan jumpa kehidupan bila mana tuan-tuan berjalan tiba-tiba ada sumber air mesti kita akan berehat berhenti di situ menunjuk apa air tersebut dia membawa kehidupan yang harmoni Maka itulah berkat Dia membawa kehidupan yang harmoni kepada hidup seseorang Dan berkat inilah juga membezakan kita dengan orang kapi Orang kapi bila buat sesuatu Mereka akan target kuantiti Tak kira cara bagaimana sekalipun Tak kira lah Yang penting aku nak kaya Islam dia tak ajar gitu Islam dia tak ajar Islam yang ajar dia macam mana Berkat ini tak kira banyak ke sikit yang penting berkat Dan berkat inilah yang membawa ketenangan Kadang-kadang kita tengok tuan-tuan Atas kertas Ni atas kertas Gaji Tok Imam Gaji Tok Imam kalau area Selangor ni Lepas kelang Nak cari yang RM3,000 lebih payah Maksimum RM2,000 lebih RM3,000 Sebulan Anak 7-6 orang 8 orang Tok Imam Pukul 10 kita whatsapp dia Tok Imam Jom ngeteh tak imam tak balas lah Sebab apa? Tidur lah. kan? Boleh tidur dah buku 10 malam Ada orang kaya tu CEO Gaji dia 400 ribu sebulan Kayanya lah Pergi rumah dia Tiga lapis jaga Nak pergi sini Satu lapis je Lepas ni je Nak pergi rumah dia Tiga lapis Dah lah pergi rumah dia Kereta enam biji 6 biji Dereba masing-masing Satu kereta Seorang dereba Ush kaya pergi rumah dia pula tuan-tuan dalam tandas kita tanah berpeluh kan dia dalam tanah berkicap ni sejuk uish tengok-tengok ada aircon punya kaya dah pukul 3.30 pagi telefon ustaz ada kat mana kenapa tak boleh nak tidur serabuk itu yang kita nak hidup kita ni semakin hari bila meningkat usia kita tak nak serabuk dah jadi kita nak tenang dalam hidup ni Maka nak tenang dalam hidup ni Tak lari tak bukan Kita kena cari berkat ni Berkat iaitu apa? Ziyadatul khair Dan tanda berkat itu Mendekat pada diri seseorang Ketaatan dia bertambah kepada Allah Hari ini lebih baik daripada semalam Besok lebih baik daripada hari ini Ramadan tahun ini Lebih baik daripada Ramadan sebelum-sebelum ini Itulah tanda keberkatan Melekat dalam diri seseorang Jadi dua amalan utama Kata Allah dalam Quran Untuk aku beri berkat ini Yang pertama Walau anna ahlal qura amanu Bila mana sekiranya Satu penduduk, satu negeri Satu wilayah mereka beriman Dengan sebenar-benar beriman Syarat utama umpama aku nak mai berkat kata Allah dia mesti beriman. Yang kedua wattaqau mereka kena benar-benar takwa. Nescaya kata Allah kami akan melimpahkan kepada mereka berkat demi keberkatan. Daripada mana? Langit aku akan turunkan sebanyak-banyaknya dan daripada bumi aku akan keluarkan sebanyak-banyaknya. Jadi kunci keberkatan itu kata ulama ada lapan. Tapi insya Allah dalam masa yang singkat ini Saya kongsi empat sahaja dulu Yang pertama Apakah kunci keberkatan Iaitu kena memperbanyakkan istighfar Istighfar mesti disertakan dengan taubat Macam mana ustaz? Astaghfirullahalazim Wa atubu ilaih Astaghfirullahalazim Wa atubu ilaih Sehari mesti ada istighfar dan tuan-tuan, kita nikmat duduk dalam bulan Ramadhan ni Antara keutamaan Ramadhan Allah Ta'ala akan menyegerakan keampunannya Berbanding bulan-bulan lain dan keutamaan Ramadan juga Dengan istighfar itu tuan-tuan Tak kira di mana tuan-tuan berada Di mana tempat tuan-tuan berada Tak kira waktu Allah segerakan Memperkenankan taubat kita Bulan-bulan lain Dia terikat dengan waktu Contoh 1/3 malam. Contoh di antara dua khutbah. Itu waktu mustajab. Tetapi bulan Ramadan tak kira waktu 24 jam bila-bila tuan-tuan boleh bila Insya-Allah segera Allah beri keampunan. Dan bulan-bulan lepas, bulan-bulan sebelum-sebelum Ramadan, bulan-bulan lain terikat dengan tempat. Tempat-tempat tertentu mustajab doa. Contoh mihrab. Masjid. Tapi Ramadan specialnya Allah beri keutamaan di mana tuan-tuan berada bila istighfar Allah Ta'ala akan beri keampunan dia Dalam satu hadis Innahu la yaghanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah kulla ni Nabi kata ni Aku ni kadang-kadang Allah uji hatiku itu rasa sedih Rasa gundah gulana Ada rasa rusing Ada rasa tak stabil Maka aku akan istighfar kepada Allah seratus kali Saya yakin di hadapan saya ni semua ketua keluarga Seorang ayah kita baru je budak start sekolah kan Allah uji tuan-tuan Nak start sekolah ni duit-duit pakai banyak Anak saya lebih kurang 4 orang Duit belanja sekolah tak lari Kurang-kurang seribu -kurang lebih Itu yuran saja Tak termasuk baju sekolah Pagi, petang Seorang so, dua pasang Dia mari sekabuk Dia mari rasa rusing Rusing apa? Takut dah cukup kita punya agent insurans pun hantar Pium. Eh, notek kereta kau nak mati dah ni Serentak Bini pula whatsapp Abang, ya yeah. Mesin wasuh dekat rumah Whatsapp Allah Dia mari sekali Dia rasa jiwa dia rasa serabut lah. Ya Allah, rasa tak stabil Maka Nabi ajar Uruskan perasaan tersebut Dengan istighfar Nabi urus bagaimana? 100 kali sehari tuan-tuan Allahu Rabbi Jadi kita ni Apatah lagi Lebih-lebih lah Kena ikut cara Bagaimana Nabi SAW buat Tuan-tuan selepas Allah Subhanahu wa taala memerintahkan menurunkan surah an iza ja'a wal fath hingga akhir ayat hingga akhir ayat Kata sahabat, kami menyaksikan Nabi bila sorang-sorang Nabi dia mulut dia kubat kami Mulut dia kubat kami, tak berhenti Lalu sahabat tanya, Ya Rasulullah, apa yang kau baca? Tuan-tuan bacaan ini, tuan-tuan boleh amal dalam rukuk dan sujud Bacaan dalam solat ada tiga jenis Tilawah, yang tuan-tuan baca tu fatihah tu tilawah Yang kedua zikir Zikir yang tuan-tuan baca, Rabbil wa'ala, itu zikir dan dalam solawat, dalam solat juga ada bacaan yang dipanggil doa. Jadi Nabi ni banyak baca jenis bacaan doa dia, banyak zikirnya dalam solat. Antaranya, contoh boleh amal nanti waktu rukuk dan sujud. Subhanakallahumma humma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaihi. Subhanakallah Humma wa bihamdika astaghfirka wa atubu Punya akrablah Nabi dengan istighfar itu. Waktu rukuk pun Nabi minta ampun, waktu sujud pun Nabi minta ampun. Dan kata Sayyidina Umar Al-Khattab, kenapa kita tak mampu konsisten untuk sentiasa melakukan ibadah dalam bulan Ramadan? Kalau kita lihat orang yang memenuhi solat tarawih mesti pada awal awal minggu je. Lepas tu tak ada dah. hujung bulan ada tapi bukan dekat surau dah dekat jalan tar. Tidak ada konsisten kerana mereka tidak melazimi istighfar di atas dosa-dosa yang mereka lakukan sebelum ini dosa-dosa itulah mengganggu untuk kita melakukan amal ibadah jadi pastikan setiap hari kita minta ampun daripada Allah ke atas dosa-dosa kita yang banyak maka itulah kunci yang pertama kalau nak mari berkat dalam hidup kita nak bagi tenang. Dan yang kedua, diajar oleh para ulama, kita kena memperbanyakkan sedekah. Allah Taala berfirman, "Wa ma anfaqtu min shay'in fakhwayyifuhu wa huwa khairur razikin." Dan apa sahaja yang kamu belanjakan kata Allah, dari sesuatu tak kira banyak ke sikit, maka yang menggantikannya adalah Allah. Tuan-tuan, saya nak kaitkan sikitlah lah tentang sedekah ini dengan peristiwa Isra Mi'raj. Ketika mana Nabi SAW, dia pergi ke Baitul Maqdis. Daripada Mekah, kalau zaman dulu, naik unta, naik kuda, perjalanan one way. Berapa lama? Satu bulan. Pergi balik, dua bulan. Tiba-tiba Nabi sampai di Mekah, Nabi kata, aku pergi semalam Baitul Maqdis. Satu malam. Waktu ini apa berlaku? Ramai yang murtad. Sebab apa? Mereka terpengaruh dengan logik akal semata-mata. Jadi dalam agama, urusan agama ni ada perkara-perkara yang kita tak boleh ikut logik semata-mata. Apabila logik bertembung dengan iman, kita kena pilih mana? Pilih iman. Macam tu juga, ni tuan-tuan duk -tuan, tu dengar saya belepek ni. Saya tengok tadi ada angkat punggung terkentut. Lepas tu kita nak solat tarawih. Tonton tu pergi tandas ambil wuduk. Saya nak tanya masa Tonton ambil wuduk, Tonton basuh tak tempat tuak keluar kentut tu? Ada tak? Ada? Keluar kentut. At Tonton berwuduk, ada tak basuh tempat keluar kentut tu? Tak. Perkara yang membatalkan wuduk keluar je kentut tu. Kan? Kalau ikut logik, basuh situ lah. Tapi kenapa basuh muka? Basuh basuh tangan. Ikut logik. Jadi bertemu dengan iman. Maka iman kata, ambil muka basuh basuh situ lah. Begitu juga dengan sedekah. Logik kita bawa datang surau ar-rayyan sepuluh ringgit. Kita ada lima ringgit, lima ringgit. Lima ringgit kita masuk tabung. Dalam fikiran kita, berkurang ke bertambah berkuranglah daripada 10 5 tapi iman kata Allah Taala kata dah aku akan ganti kata Allah maksudnya rezeki bertambah sebab tu bila bertemu logik dengan iman kita kena ikut iman inilah ha? yang diajar untuk mendapat berkat setiap hari kena bersedekah banyak kelebihannya tuan-tuan tak -tuan kata banyaknya kalau nak cerita ni tak sempat masa sangat mencemburui itu yang kedua dan kunci keberkatan yang ketiga kita hendaklah berakhlak baik Orang yang akhlak baik ini disayangi orang. Apabila dia pergi, akan ditangisi oleh orang-orang yang soleh. Ini dibuktikan oleh saudara kita di Gaza. Gaza hari ini menjadi guru kepada seluruh dunia. Seorang tokoh, ikon daripada Gaza, nama dia Datuk Khalid Nabahan. Dia viral dengan kematian cucunya. Cucunya mati kaku dah dia ambil cucu dia, dia letak dalam bawah jangkuk ni. Eh. Dia buat okay. macam ni. Tahu tak atuk tu? Dia kata apa dekat uh, dia punya cucu? Roh ar-roh dia kata. Engkau adalah jiwaku. Dia sentiasa berserban. Dia sentiasa berjubah. Dan di bibirnya sentiasa terukir senyuman. Waktu dia mati syahid di bumi Gaza, dibom oleh Israel. Tonton bayangkan bukan saja orang Islam menangis, orang kafir pun menangis. Orang kafir buat live dekat TikTok. <tongan> Saya pun tengok live dia. Bak apa nangis? Rupa-rupanya hatinya sangat tersentuh dengan pemergian Datuk Khalid Nabahan, seorang tokoh ikon kemanusiaan daripada bumi Gaza dan seorang pengaruh influencer daripada Amerika dia berkata apa selama aku kan selama ini aku mengenali orang yang berserban berjubah ini adalah pengganas dan hari ini aku menyaksikan orang yang berkot bertal itu adalah pengganas Datuk Khalid Nabahan berjaya mengubah persepsi dunia terhadap Islam dengan akhlak baiknya Allahu Rabbi jadi akhlak baik ini memberi keberkatan membawa ketenangan dalam hidup kita tuan-tuan Nah subhanallah itulah warisan khazanah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kunci keberkatan yang keempat kita mestilah memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala doa ni tak boleh berpisah daripada hidup kita maka setiap hari doalah ya Allah Berilah aku keberkatan dalam hidup Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian Ada satu doa yang Nabi baca dalam tahiyyat akhir Ini besok subuh, tuan-tuan mari semayang surah Al-Airayan Lepas Hamidun Majid Tuan-tuan jangan beri salam lagi Tuan-tuan relax Ada satu doa daripada Ummu Salamah dan Maimunah mengatakan Nabi baca doa ni setiap hari dalam tahiyat akhir dalam tahiyat akhir tau bukan lepas maksudnya waktu tahiyat akhir Hamidul Majid Nabi baca doa ini Allahumma inni as'aluka ilmanfa'a ah wa rizqan tayyiba wa amalan ya allah ya tuhan kami bantulah aku ini bimbinglah aku dengan ilmu yang bermanfaat tuan-tuan ini benda yang kita kena cari sebab apa ilmu yang bermanfaat ini dia berjaya mengangkat satu penyakit yang paling berbahaya lebih dahsyat daripada covid lebih dahsyat daripada kencing manis lagi dahsyat daripada kanser kerana penyakit ini menyebabkan kita di sampak dijunam ke dalam api neraka Allah iaitu apa kejahilan. Tuan-tuan satu cerita yang saya nak tutup pada malam ini dia dulu muda-muda dapat panggilan pergi umrah. Dan dia pergi umrah, dia tak pergi mengaji, dia tak pergi menuntut ilmu. Dia pergi umrah dalam erti kata tidak ada persediaan ilmu. Dia kata tak apalah, aku ikut-ikut orang. Ditakdirkan Allah dia sampai di Kota Mekah, dia pun berihram. Dan waktu berihram ni Ada perkara pantang larang yang tak boleh buat Dia buat Allah Rabbi Dia pergi sentuh kain Kaabah Dia pakai wangi-wangian Ada ilmu Dan satu-satunya ibadah yang susah nak batal adalah ihram Tonton solat Tonton cakap dalam solat Aku rindulah isteri batal Tonton puasa Makan dia Batal tapi ihram ni selagi mana tidak bertahalul Tak selesai Dan dia lupa untuk bertahalul Tahalul tu yang cukup rambut tu kan Dia pun balik Malaysia Dia hidup macam biasa Padahal dia dah lebih ihram lagi Dia kahwin Dapat anak Anak dia besar Dia jadi wali kepada anak-anak perempuan dia Ditakdirkan Allah Dia dapat panggilan pergi haji Ini saya reka-reka Dia dapat panggilan pergi haji dan waktu pergi haji, dia pergi dengar taklimat. Dia pergi dengar khusus pun. Dan waktu dia pergi dengar tertampar-tampar di wajahnya. Rasa ish, beban yang sangat besar dia teringat dulu waktu dia muda-muda pergi umrah dia ada buat patah larang tersebut dia tak selesai lagi dengan tahallul dan sebagainya menangis-nangis dia tuan-tuan dia pergi jumpa ustaz tu ustaz tolong saya ustaz ustaz tu pun pening nak buat macam mana berapa banyak dam bila dia bayar pakai rupiah benda boleh tutup kepala kan waktu merah pakai bakal yang berjahit lah lah ustaz ni bawa kes ni pergi jumpa mufti dan menjadi perbahasan dalam di kalangan uh, orang mufti dan ulama jadi perbahasan lah. dan yang paling menyedihkan dia ada anak dara dua orang dan dia menjadi wali kepada anak dara dia dan anak dara dia itu sudah melahirkan zuriat cucu dah dapat dah tetapi status perkahwinannya itu tidak sah Allah sebab apa jadi macam ni kerana kejahilan Dan saya ucap tahniah kepada Biro ni biro dakwah surau ar-raya ni menyelitkan tazkirah walaupun 20 minit mudah-mudahan ia memberi kesedaran dalam hidup kita pastikan satu hari sejuzuk sesibuk macam mana pun sejuzuk waktu kita daripada 24 jam ni pergi ngaji menuntut ilmu surau ni buat majlis mari dengar kita tak nak kita mati dalam keadaan kejahilan. Kejahil inilah tak nak jadi macam orang tu tadi. Kan? Atas dunia pun pisang lah bayangkan berhadapan Allah. Jadi cukup sekadar itu yang baik daripada Allah, segala kekurangan daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.